Kita berharap jadi two in one lah. Dua dalam satu. Betul, hati kita ni akan rindu pada perkara yang telah lalu. Tambah-tambah benda yang paling jauh dalam diri insan adalah hari semalam. Semakin kita kejar, semakin jauh dia meninggalkan kita. Jadi kadang-kala hati ni dia ada ishq. Dia panggil asyiq. Apa kita panggil? Kerinduan. Dia muncul dalam diri. Jadi ada keadaan kerinduan ni dia punya kuat sampai membawa kita menuju ke sebuah tempat ingatan. Kan? Boleh jadi macam Abu Talha kata pernah makan mi udang dekat Kuala Selangor bla bla. Kita saat teringat tu, ya Allah, aku pernah jamu makan ayah aku kat sini. Saya macam pernah cerita dahulu, saya lalu dekat MRR tu, saya nampak ada burung-burung berterbangan satu kumpulan. Ayah saya kata waktu dia hidup tu, cantiknya kumpulan burung ni terbang. Jadi ada keadaan bila fenomena tu dia berlaku kembali ataupun keadaan tu dia berlaku kembali, ada burung-burung terbang banyak, kita tengok, ish, aku teringat ucapan ayah aku. So yang sepatutnya kita sebut adalah Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Tapi ada keadaan kita terkenang kepada mak dan ayah kita, dan kita terkenang, dah lama aku tak pergi ziarah kubur, rindu pula nak pergi ke sana, nak pergi kubur, nak mendoakan, nak bagi salam kepada ahli kubur, maka silakan pergi. Sebab tu saya kata biarlah two in one. Jangan semata-mata rindu sampai mengabaikan sunnah-sunnah di tanah perkuburan. Boleh tak? Jadi kata pergilah. Pasal Nabi kata ala fazuruha, sekarang ni hampa pi lah. Pi. Maksudnya kata atas apa-apa alasan pun pi. Tapi objektif daripada pergi ziarah kubur ni, Nabi kata yang paling besar tu 3. Kalau hati kau keras, dia akan jadi lunak. Kalau mata kau tak pernah menangis, kering aja, maka kalau kau terkenang, at last kau akan masuk dekat sini. Kereta aku banyak pun tak guna, rumah aku besar pun tak ada manfaat kalau aku dah mati. So kita akan menangis. Dan yang paling utama, inilah dia RNR sebelum aku pergi ke negeri kekal abadi. Tapi tak tahu jadi RNR ataupun tidak. Kan ada orang rehat dan rawat, tapi kita risau PP, azab dan sengsara. Dia bukan rehat dan rawat. Na'udzubillah. Sebab Nabi kata, barang siapa selamat dekat sini, maka untuk urusan lepas tu jadi mudah. Tapi barang siapa sangkut dekat sini, untuk urusan selepas tu akan jadi lebih perit dan juga lebih memilukan. Na'udzubillah min zalik. Tak maulah. Jadi betulkan niat kita pergi ziarah kubur. Kalau kita kata rindu pun rindulah. Kita dah bahas itu hari. Bila Nabi kata la tabki, kan? Nabi kata bila ada orang mati tak usah menangis. Fa innal mayyit yu'adzib bi bukail hayy. Sesungguhnya orang mati akan diazab kerana tangisan orang hidup. Tapi bila Nabi pegang Ali bin Abil As, cucu Nabi itu kan, tiba-tiba Nabi pun menangis. Betul tak? Padahal Nabi kata tak usah menangis. Tapi tiba-tiba Nabi pun menangis. Nabi teriak. Orang bertanya, ya Rasulullah, ma hadha, ni tangisan apa ni? Nabi pun kata, inna hadhir rahmah. Sesungguhnya ini tangisan kasih sayang. So ada keadaan Nabi bukanlah cakap tak serupa bikin, tapi ada perlaksanaan tu yang kadang-kadang tak mampu. Kita nak kawal dia keluar juga. Tapi Nabi bagi tahu ini bukan tangisan meratap, tapi dia tangisan apa kita panggil, kasih sayang. Samalah kita kalau kita rindu sangat nak pergi ziarah kubur, pilah. Tapi jangan sandarkan asal rindu kena pergi kubur. Asal rindu kena pergi kubur. Tak betul lah kaedah gitu lah. Kan? Makna katanya, kalau saya buat sedikit pembacaan berkenaan si mati ni, benda yang sangat mereka minta daripada orang hidup adalah ucapan salam. Sebab tu bila kita pergi kubur, benda yang Nabi SAW suruh Aisyah buat adalah sampaikan assalamualaikum ataupun assalamu ala ahli diyar. Kalau kau pergi ke perkuburan Baqi', doakanlah mereka. Aisyah kata doa yang macam mana? Maka Nabi pun kata assalamu ala ahli diyar minal mu'minin wal muslimin wa inna insyaallah bikum lalahiqun. Hadis riwayat Muslimah. Jadi benda yang ditunggu-tunggu oleh si mati, ucapan salam. Dan yang kedua, istighfar. Istighfar maksud dia minta ampun. Dan yang ketiga yang sangat-sangat ditunggu oleh si mati adalah banyaknya doa daripada orang hidup. Bukan setakat minta ampun untuk dia, tapi doa daripada orang hidup. Jadikan kuburnya luas, jadikan kuburnya terang, jadikan kuburnya taman-taman syurga, gembirakan beliau, bagilah rezeki untuk si mati. Mereka tunggu doa tu. Jadi tak semestinya nak kena bergendang kat kubur. Bukan tak semestinya, tak ada anjuran pun pasang lampu lilap-lilap dekat tanah perkuburan, dekat makam mana-mana ke, atas kapasiti tawassul dan semisalnya. Na'udzubillah min zalik. Kalau tidak, Nabi dah suruh sahabat-sahabat buat dah dekat mana?
kat Baqi' ataupun dekat syuhada Uhud. Nabi setiap minggu sekali Nabi pergi Uhud, betul? Nabi kata apa? Hadza jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Bukit ni kami mencintai dia dan dia mencintai kami. Kan? Kalau Nabi sampai kat tanah perkuburan Uhud tu, Nabi akan sebut assalamualaikum ya ahlad diyar minal mu'minin wal muslimin. Nabi baca doa yang macam kita biasa baca itulah. Jadi tak ada sekali pun Nabi kata bawakan gendang untuk aku hiburkan si mati. Maafi syai', tak ada sekali pun. Cuma Nabi SAW bila sampai tu, Nabi kata, aku terkenang kepada Nusaibah. Kan? Nusaibah, wanita yang berjuang bermati-matian, tugas dia hanya rawat orang sakit. Kalau ada tentera Islam sakit, Nusaibah ni yang akan rawat. Tapi bila masuk pada peperangan yang kedua, dia pula angkat pedang mempertahankan Nabi SAW. Jadi tak ada pun Nabi suruh bawa kerincing nak main untuk Nusaibah, tak ada pun. So apa yang berlaku? Nabi SAW doakan kepada syuhada Uhud. Wallahu taala alam.